Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat bertemu kembali dalam siri kuliah online kita. Uh, saya harap semua sihat eh, berada di rumah dan uh, teruskanlah jaga diri. Semoga semua terus selamatlah terhindar dari wabak. Baik. Uh, hari ini kita akan sambung kuliah kita dengan satu topik seterusnya iaitu 1.3 Information Coding Scheme. Okay. Alright. So untuk 1.3 Information Coding Scheme ada tiga dia punya ni outcome. So yang pertama describe how computers encode characters using ASCII, ASCII, uh, and Unicode. And then the second one is calculate the total number of bits. or byte in a given word based on each coding scheme. And the last one is differentiate the coding system based on number of bits and total number of character represented. all right So let's move on. What is information coding scheme? So a information coding scheme. So by definition it is the combination of zeros and ones that represent character. Okay. And defined by pattern. Maksud dia information coding scheme ni adalah satu skema atau kita kata satu uh, kaedah di mana kita nak susun kombinasi kosong dan satu ni untuk nak mewakili sesuatu karakter. So macam mana apa dia punya standard dia untuk kita susun sebab kalau tak ada satu standard yang khusus macam mana kita nak communicate kan semua orang tak sama standard dia kan. Mungkin contoh macam tengok dekat bawah tu example H, E, Y. So, ada tiga karakter. H, E, and Y. So, huruf karakter huruf H mungkin diwakili dengan 01001000. Uh, e lain perwakilan dia. Y lain perwakilan dia. So, bila semua kita menggunakan standard yang sama, so mudah untuk kita communicate lah. Maksudnya kita boleh faham lah. Karakter yang sama. Kalau tak ada standard, macam mana kita nak communicate? Sebab masing-masing guna perwakilan yang berbeza. Sebab tu kita ada information coding scheme ni. Okay. Alright. So there are three type of coding system. Ada tiga coding system yang utama yang digunakan iaitu ASCII which is stand for American Standard Code for Information Interchange. Okay. Ataupun pronunciation ni disebut sebagai ASCII. A-S-C-I-I. -I. Alright. And the second one is EBCDIC ataupun Uh, extended Binary Coded Decimal Interchange Code Ataupun parameter ini disebut sebagai apsidic Okay sebutannya apsidic And uh, the third one is Unicode Uniform Code uh, Dia sekiranya kepada uniform code lah so unicode dia okay, kepada uniform code Capable of representing all words language okay dia punya detail tengah tengok sekejap lagi lah Baik So inilah uh, tiga coding system yang digunakan dengan meluas untuk nak mewakili karakter. Okay. Awak tak, uh, yang penting awak ingat dia punya ni lah. Eh, dia punya uh, short form abbreviation dia tu. Okay. And, uh, kata nama khas ni kena, kena tepat ni. Eh. So ASCII. ASCII. Untuk app EBCDIC. ABCDIC. Ya, dia dua ni mesti huruf besar. Okay, sebab dia adalah uh, short form kan. Okay. Alright, okay, example of coding system. Cuba tengok. Eh. So ini example uh, perwakilan untuk huruf H, E, L, L, O, koma. Kemudian kalau awak pasan dekat sini. Space ni pun dia ada, eh, dia ada perwakilan dia. Maknanya space bar, ruang kosong eh. Okey, sekejap saya betul -betul balik. Okey, so kalau tengok uh, uh, untuk huruf H dia menggunakan 8 bit karakter. Eh, contoh macam ni, contoh kat sini lah 8 bit bersamaan dengan 2 byte. Okey. Kemudian, nah ni perwakilan dia lah. Okey, Kita so, tengok yang pertama eh, ASCII. American Standard Code for Information Interchange. Okay. So, ASCII dia menggunakan 8 bits untuk nak mewakili sesuatu karakter. Okay. Dia menggunakan 8 bits ataupun satu uh, byte. Okay. tadi saya sebut dua tadi. Satu byte kan. Eh? 8 bits satu byte. Sorry. Byte. So ASCII menggunakan 8 bit. Uh, the 8 bit in the ASCII code is a parity bit used to perform parity check used for checking. Baik right. sebenarnya ASCII ni uh, kalau sedikit sejarah dia, dia, dia adalah antara kodis sistem yang terawal lah. Dia diperkenalkan lewat 50-an, awal 60-an macam tu. Awal tahun 60-an. Okay. Asalnya dia menggunakan 7 bit. 7 bit sahaja. Tapi uh, selepas tu dia diperkenalkan bit tambahan dia lah bit yang ke-8 So, untuk ni lah, uh, untuk checking. Okay. So, example ASCII code, contoh macam ni lah. Kalau uh, huruf Z kecil ni, uh, dia punya uh, perwakilan dia, contoh macam ni. 01111010. Okay, ni contoh eh. So, uh, ni penggunaan ni, uh, parity bit tadi tu lah. Okay, so dia ada fungsi dia, bit yang ke-8 tu. So dia untuk contoh kat sini dia kata untuk nak uh, menunjukkan sama ada nombor tu uh, genap atau ganjil. Okey, tak apa kita yang penting kita tahu tentang uh, ASCII ni 8 bit tu lah. ya. Okay. Alright, so ASCII ni macam saya cakap tadi dia adalah antara dia adalah uh, coding system yang terawal yang uh, diperkenalkan. Okey. Dan uh, memang digunakan dengan meluas lah Untuk nak mewakili data Okay So dari segi dia punya penggunaan dia Dia uh, digunakan untuk nak mewakili uh, English and Western European character Maknanya kita gunakan coding ASCII ni Untuk nak mewakili karakter-karakter huruf uh, alfabet bahasa lah A, B, C, kecil, besar Kemudian tanda baca-tanda baca yang standard Uh, untuk bahasa Inggeris dan bahasa Western European. Okay, traditionally used with PC, uh, digunakan untuk uh, PC lah, eh, untuk personal computer. Use 8 bit to represent one character. But, uh, so bila dia guna 8 bit, uh, dari segi combination dia, sebab 8 bit kalau kita susun-susun dia, dia boleh provide lebih kurang uh, 256 character maksimum. 208 kan Maknanya bilangan combination tu Dia boleh ada sehingga 256 uh, Combination So dia dia boleh mewakili 256 karakter Inilah tadi yang saya cakap tadi Dia boleh mewakili uh, Nombor Kemudian alfabet Kecil besar A sampai Z A kecil A besar Kemudian sampai Z Kemudian tanda baca eh, Tanda seru simbol-simbol yang standard Okay Alright Ah, ha, jadi itulah eh karakter include number, letter, punctuation mark, symbol. So inilah yang eh, uh, represented by a single byte in the ASCII and FCD. Okey, sebenarnya code uh, ASCII dengan FCD lebih kurang sama. Tak apa tengok FCD jap lagi. Okay. Alright, so ni contoh table perwakilan untuk ASCII lah, eh. Tak apa, awak tak perlu hafal spesifik perwakilan dia. Okey. Alright. So, tengok contoh macam mana yang kita kata perwakilan tu. Baik. Uh, ada uh, contoh perkataan komputer. Ya, yeah, example perkataan komputer. Kalau kita menggunakan ASCII, maksudnya ada uh, berapa karakter ni? Ada 8 karakter. So, bila dia menggunakan ASCII untuk 8 karakter ni, bermaksud dia akan menggunakan 8 kali 8 bit bermaksud 64 bit dalam memori. Ataupun 64 bit ataupun 8 byte lah. Okey. Baik. Selordinaskan sekarang ni bila saya tambah titik di belakang. So titik ni juga sebenarnya adalah karakter. Okey. Titik ni juga adalah karakter. Sebenarnya kat sini tak ada spaces lah. Okay. Saya uh, ni sengaja kita renggangkan sikit supaya nak nampak. Sebenarnya rapat lah ni. Okey. Rapat. Baik. Saya buka pointer sikit. Okey, so sebenarnya rapatlah dia tak ada dia tak ada apa nama ni spaces eh. So bila kita tambah karakter yang satu lagi di belakang ni titik ni, titik ni juga sebenarnya adalah karakter, so dia jadi 9 karakter. So bila 9 maknanya 9 kali 8 73. So dia menggunakan 9 byte. Okey. Okey, contoh seterusnya sekarang ni kita ada perkataan computer science. Okey, So bermula daripada karakter yang pertama huruf C sampailah karakter yang terakhir huruf E. Okey. So dia ada kalau ikut 15 karakter. Tapi di tengah-tengah ni ada spaces. Okey, so spaces ni juga adalah kita anggap sebagai satu karakter. Eh. Okay. <coughs> Awak tekan spaces kat keyboard tu kan, ruang kosong tu. So itu juga sebenarnya adalah satu karakter. Okay. so dia ada 16 karakter, 16 kali 8 128. So dia menggunakan 128 bits which is equal to 16 byte. Okay. okay. So ingat eh, bila ni make sure awak consider semua karakter bermula dari huruf pertama sampailah karakter yang uh, bukan huruf eh bermula daripada ani karakter lah kalau ada hashtag kat depan tu hashtag itulah bermula daripada karakter pertama sampailah karakter terakhir termasuk semua tanda-tanda uh, baca tanda titik koma tanda seru kurungan semualah okey alright okey tu tentang ascii seterusnya absidic okey absidic stand for the extended binary coded decimal interchange code Use 8 bit To represent character Okay 4 bit untuk zone 4 bit untuk digit <coughs> So dia lebih kurang sama macam ASCII Menggunakan 8 bit ha, Tapi dia ada beda tengok, tengok beda dia nanti Okay So bila dia gunakan 8 bit Ini dia punya ni sajalah okay. So bila dia gunakan 8 bit Bermaksud sama juga macam ASCII Dia boleh provide sehingga 256 uh, karakter lah. Eh, dia boleh mewakili sehingga 256 karakter, 208. Okay, ASCII ni, uh, sorry, EBCDIC ni sebutannya EBCDIC, eh, EBCDIC. Dia develop, dia, uh, dibangunkan oleh IBM lah. Eh, sama lebih kurang uh, tahun 60-an juga. So, dia dibangunkan. Sewaktu so, tu, tu memang uh, kita kata penggunaan komputer ni, IBM ni dia Uh, meluas lah Kemudian IBM banyak develop komputer waktu tu Okay So memang IBM bangunkan Coding system yang khusus untuk semua komputer dia Okay untuk mainframe dengan high end server dia <coughs> Okay so sufficient for English and Western European uh, Sama juga dari segi skop penggunaan Dia digunakan untuk nak mewakili karakter uh, untuk bahasa Inggeris dan Western European Okay primarily used on mainframe and high end server. Macam saya cakap tadi, uh, dalam era ni memang IBM boleh kata monopoli lah ya, dari segi uh, pembangunan komputer. So banyak komputer menggunakan apa uh, nama dibangunkan oleh IBM. Okay, so memang coding ni digunakan khusus untuk IBM punya machine uh, mesin. Okay, so use 8 digit code. 8 uh, bit for one character. Dari segi perwakilan dia menggunakan bilangan bit yang sama macam ASCII. Okay, so yang ni table untuk perwakilan ASCII. Uh, okay, so dia guna perwakilan uh, gunakan hexa digit. So hexa digit yang pertama untuk 4 bit yang pertama. Hexa digit yang kedua untuk 4 bit yang kedua. Macam itulah. Okay, so dari segi perwakilan ni lebih kurang sama macam ASCII juga. So kita kira daripada karakter pertama sampai karakter yang terakhir. Kemudian kita darabkan dengan 8 untuk nak tahu bilangan bit. Dan nak tahu bilangan byte, kita bahagi balik 8 balik. Okay. Ataupun, uh, kemudian kita boleh kata untuk ASCII dan FCD, dia satu karakter menggunakan 8 bit atau 1 byte. Maksudnya okay? satu karakter, 1 byte, 8 bit. Ha, macam itulah, senang kita nak faham. Okay. So kalau 8 karakter, 8 byte. 8 8 64 bit nah macam tu okey so ni pun sama so bila ada tambahan belakang tu dia akan bertambah lah dia punya penggunaan bit dia okey so ni pun sama so make sure kita ambil kira ruang kosong eh so, kena kira daripada awal sampailah habis semua karakter termasuk tanda baca okey unicode Baik, so tadi kita tengok ASCII dengan FCD, sekarang Unicode, coding yang ketiga. Okay. Beza. Yang ni beza lah. Okay. So Unicode dia menggunakan 16 bit. Okay. So dia menggunakan 16 bit untuk mewakili karakter. So dari segi kapasiti dia, dia lebih besar daripada uh, ASCII dan FCD. So dia boleh provide uh, bilangan perwakilan yang lebih banyak. Banyak lah. Memang banyak sebenarnya. Dan disebabkan tu dia berkeupayaan untuk Uh, represent all the world current language as well as classic and historical language So dia boleh kita guna untuk mewakili karakter untuk bahasa-bahasa selain daripada bahasa Inggeris dan Western European tadi Termasuklah bahasa-bahasa simbol macam uh, Chinese, Japanese dan sebagainya lah eh? So Unicode is a universal character encoding standard for the representation of text which include letters, numbers and symbols in multilingual environment. Unicode uh, code can uniquely represent any character of symbol present in any language like Chinese, Japanese etc. Yeah? Okay. Can represent almost 65536 characters and symbols. Uh, so tell character Dari segi dia punya kapasiti dia, dia boleh pergi sehingga lebih kurang 65,536 karakter. Which is banyak tu. Eh? Uh. So dia menggunakan 16 bit. Maksudnya satu karakter 16 bit ataupun satu karakter 2 byte. Okay. So implemented in several OS. Uh, Unicode ni dia uh, diperkenalkan. Kalau tak silap saya uh, ni lah. Eh, sekejap saya confirmkan. So Unicode ni dia diperkenalkan. Uh, mana tahun ni tak jumpa. Ah uh, lebih kurang tahun 1987. Okey, ha, uh, bukan tu lah. Okey. Baik. So dari segi penggunaan dia implemented in several OS. So memang dia dah implement kat OS, kat Windows, Mac OS dan Linux. So sekarang ni kita boleh kata kebanyakan ni menggunakan uh, Unicode lah. Okay. Maksudnya dia menggunakan Unicode dan, dan uh, ASCII LCD juga. ASCII. Alright. So ni contoh. Uh, kita kata table untuk perwakilan Unicode. Okay. Macam kat awak tak perlu nak hafai uh, perwakilan dia secara tepat lah. Contohnya A tu unicode wakil guna apa. Tak perlu. Cuma awak kena tahu cara dia buat perwakilan sahaja. Okay. Baik. So why use unicode? Uh, why unicode is the most widely used coding scheme? So kenapa sekarang ni kita kata unicode ni digunakan dengan meluas? Okay. So. Okay. Uh, Disebabkan ASCII dengan FCD ni dia hanya terhad untuk nak represent English characters. Okay. English letters and common symbols. So untuk macam cakap tadi untuk bahasa-bahasa lain dia tak boleh. So limitation ASCII dengan FCD ni lah yang menyebabkan uh, Unicode ni lebih digunakan dengan meluas. Okay. Uh, sebab apa? Sebab tadi advantage can be used worldwide with consistent and unambiguous result. Modern program are moving towards using Unicode to store letters and symbols boleh lah mai dari segi keupayaan dia untuk nak represent karakter dengan lebih luas so uh, kalau kita gunakan unicode so ingat eh, tadi kita kata satu uh, unicode dia menggunakan 16 bit ataupun 2 byte so kalau 8 karakter maksudnya dia akan menggunakan uh, 8 kali 16 28 bit ataupun 16 byte Okay, মানে satu karakter 2 byte ataupun 16 bit Okay, so ni pun samalah bila dia ada titik kat belakang tu, bertambah lagi satu karakter uh, ataupun bertambah lagi 16 bit ataupun 2 byte. Okay, sama juga yang ni pun. Ambil kira semua karakter dalam ayat tu eh. Okay, so bila 16 karakter dia menggunakan 256 bit betul bersamaan dengan 32 byte. Alright, So table ni kita uh, tunjukkan apa nama ni dari segi dia punya capacity lah. So ASCII dengan FCD sama. Okay 256 karakter. Unicode uh, 65,536 karakter. Uh, so ASCII dengan FCD ni dia punya ni dia adalah 2.8. Eh, 256. Yang ni 216. Okay. Size capacity dia. Kemudian dari segi uh, penggunaan bit. Uh, ASCII dengan FCD menggunakan 8 bit untuk mewakili satu karakter Unicode menggunakan 16 bit okey uh, kalau byte ASCII dengan FCD menggunakan 1 byte Unicode menggunakan 2 byte okay. Kemudian context of use, ASCII used on many different computer system. Uh, FCD memang particularly used on IBM mainframe. Uh, Unicode used on many different systems. So, dari segi uh, content of use sekarang ni memang uh, yang juga dengan meluas adalah Unicode dan ASCII lah. Eh? Sebab FCD ni dia memang untuk IBM ni sahaja. Okay. Uh, so, ni kita simplify dari segi penggunaan bit and byte tu lah. So, kena ingat eh. ASCII dengan FCD sama. Satu karakter 8 bit atau 1 byte. Unicode 16 bit ataupun 2 byte untuk satu karakter. Okey, ni contoh perwakilan ASCII. Cuba tengok eh. Kalau huruf A besar, dia menggunakan satu byte. So, contoh uh, coding yang dia gunakan untuk mewakili A ni. Contohnya 01000001. Okey. So, untuk FCD mungkin sama sebab dia gunakan 8 bit. Tapi untuk ASCII, dia akan uh, tambah lah bilangan uh, bit yang digunakan sebab digunakan 16. So mungkin akan jadi 0000000100001. Okay. Dari segi penggunaan memory pun Unicode akan lebih sikit lah eh? Sebab dia lebih bilangan byte dia okay. Kemudian untuk uh, Representing language ni ASCII dengan FCD sama Can represent English and Western languages While Unicode Can represent almost world's current language, classic and historical language. Okay. So dekat table ni dia simplify lah. Semua eh. uh, detail, differences between ASCII, EBCDIC, and UNICODE. So benda ni memang uh, awak kena uh, faham dan ingat lah. Eh. Sebab benda ni memang selalu ditanya ni. Okay comparison between ASCII, FCD, Unicode ni memang selalu ditanya. Okay. So, contoh soalan yang akan tanya. What is the difference between ASCII in terms of number of character represented? So, ditanya dalam scope ni. So, kita jawab yang ni lah. Okay. Alright. Kita tengok contoh eh. How many bits would it take to represent the following phrase using ASCII code? Baik, macam yang saya cakap tadi. Kita nak kira berapa perwakilan, berapa bit yang dia gunakan. So, make sure awak kira bilangan karakter daripada karakter pertama. Tak kira lah dia huruf ke, number ke, simbol ke. Sampailah ke karakter yang terakhir. Okay. Dalam kes ni, bermula dengan hashtag, hashtag ni sampailah titik ni. Okay. Dan mesti juga ambil kira semua dia punya. Uh, di tengah-tengah tu kalau ada spaces ke apa ke semua kena ambil kira. Dalam kes ni dia ada dua spaces kan. Alright. So berapa bilangan dia ni? So selepas kita kira-kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelah, dua, belah, tiga, lapan, sembilan, lapan, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan, dua puluh. tengok, kira, -kira hmm, eh? ha, tengok. Saya kira ada dua puluh. So, kalau dua puluh Karakter berapa bit? So, 20 kali 8, 160 bit. Berapa byte? So, 160 bahagi 8 dapat balik 20 byte. Okay, jelas eh. Baik, kalau perkataan ni, KNPP, KNPP space, KNPP space ni. So, sama jugalah. So, kira bilangan ni, Kemudian tengok coding yang dia tanya. Sekarang dia tanya ABCD. So app maksudnya satu karakter 8 bit. Atau satu karakter satu byte. Okay. Dan tengok dia tanya apa. Bit ke byte. Ha, kalau tanya byte jangan darab 8 pula. So darab, kalau tanya byte ini satu je lah. Okay. Alright. so kalau yang ni gunakan Unicode. Okay. Sama juga. Kita kira semua karakter daripada awal sampai habis. Kemudian kalau Unicode uh, sekarang ni byte. Eh. Okay. So kalau byte satu karakter untuk unicode dua byte ataupun 16 bit. So kita harap dua sahajalah yang ni. Okay dengan silap macam tu eh. Kadang-kadang uh, dia suka ni kita yang tu lah. Okay. Uh, so yang ni sama di klik TV ni. Yang ni apa nama ni. Ada uh, ni lah dia punya uh, mind map dia. Okay tak apa yang ni nanti uh, saya akan share dengan awak nanti. Okay. Okay. Alright. Ah, habis. Baik. So. Uh, okay. So kita dah dah selesai lah untuk apa nama ni uh, Topik 1.3 Okay. Uh, information Coding Scheme So apa yang kita dah baca tadi, kita dah tengok dah apa tu uh, punya coding scheme, apa tu coding system Kemudian kita dah tengok tiga coding system yang digunakan dengan meluas iaitu ASCII, uh, EBCDIC dan Unicode Kemudian kita tengok setiap satu tu dia punya uh, uh, apa dia punya ciri-ciri untuk ASCII, EBCDIC dan Unicode lah So yang penting awak kena tahu dari segi dia punya penggunaan bit dia, context of use dengan dia punya uh, capacity okay. Kemudian Uh, kita tengok perbezaan dia Differences between uh, all the three uh, uh, Information coding scheme Kemudian uh, ada juga sikit advantage and disadvantage Advantage and disadvantage ni sebenarnya awak boleh uh, Ni lah daripada ciri-ciri dia tu Kita boleh dapatkan advantage disadvantage dia Okay kemudian last one kita uh, Kenapa pasti berapa bilangan bit and bytes yang digunakan untuk mewakili contoh uh, karakter yang diberikan. Baik. So, uh, saya harap awak dah boleh faham lah eh, tentang uh, kuliah kita untuk kali ni. 1.3 Information Coding Scheme. So, kalau ada apa-apa pertanyaan, kalau tak faham boleh terus tanya eh. InsyaAllah. Sama-sama uh, lah. Uh, nama ni uh, kita apa jaga diri eh, dalam keadaan situasi covid ni so make sure uh, awak teruskanlah belajar eh, di rumah okey so terima kasih banyak assalamualaikum insyaallah kita jumpa lagi bye, -bye.